Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukanya hari ini untuk saya kongsikan dengan anda semua tentang prinsip syariah dalam pentadbiran faraid dan wasiat. Di mana ianya membentangkan tentang satu sorotan terhadap kepatuhan syariah dalam sistem pewarisan Islam. Uh, okay. agenda yang saya akan bentangkan pada hari ini ialah seperti mana yang Puan Nurma tahu kita akan uh, mengetahui tentang latar belakang, penyataan masalah, objektif kajian, soalan kajian, sorotan literatur, metodologi, hasil kajian, perbincangan yang ada dalam faraid dan wasiat dan seterusnya kesimpulan dan pada akhirnya kita akan melihat kepada rujukan apa yang menjadi panduan dalam hal ini. Okey, Andika, seterusnya. Okey, untuk latar belakang tentang topik yang saya akan bincangkan pada hari ini ialah kita pertama kita akan melihat kepada pewarisan Islam berasaskan faraid dan wasiat sebagai satu instrumen utama pengagihan harta selepas kematian. Yang mana kalau kita tahu dalam Islam wasiat dan faraid berkait rapat dengan isu-isu yang berlaku seperti kematian. Yang kedua kita melihat faraid ditetara kuatai dalam Al-Quran dan Sunnah. Yang mana Al-Quran dan Sunnah kita boleh dapatkan isu-isu uh, yang berkaitan faraid ataupun sebagainya. Dan yang ketiga ialah wasiat berfungsi sebagai pelengkap tertakluk kepada had dan syarat syariah. Dan yang keempat ialah pentadbiran pusaka di Malaysia melibatkan sistem perundangan dewi bahagian syariah dan sivil maksudnya dalam um, syariah dan sivil ianya membincangkan tentang wasiat dan faraid yang mana kita boleh dapatkan pelbagai maklumat uh, berkaitan okey dan yang terakhir ialah uh, isu harta beku dan kelewatan pengagihan yang mana semakin lama semakin meningkat kerana tidak uh, mendapat perhatian orang ramai tidak mendapat perhatian masyarakat pada hari ini di mana masyarakat ada yang mengambil remeh temeh tentang isu faraid dan wasiat okey untuk penyataan masalah sukanya saya untuk kongsikan yang mana pertama penyataan masalah yang berlaku dalam Faraid dan wasiat ialah pertindihan bidang kuasa antara institusi syariah dan sivil. Dan yang kedua ialah proses pentadbiran pusaka yang kompleks dan memakan masa yang lama. Jadi isu faraid dan wasiat ini akan dilengah-lengahkan oleh masyarakat. masyarakat akan ambil sambil lewa tentang isu berkaitan. Dan yang ketiga ialah kepatuhan syariah sering bersifat normatif bukan praktikal. Seterusnya, tahap kesedaran masyarakat terhadap perancangan harta Islam masih berada di titik rendah. Dan yang terakhir ialah kekeliruan terhadap instrumen moden seperti akaun bersama dan takaful. Jadi kat sini kita boleh tengok akaun bersama dan takaful menjadi sumber utama dalam Uh, isu faraid dan wasiat. Okey, uh, kemudian Kemudian kita lihat kepada objektif kajian. Daripada segi objektif kajian, faraid dan wasiat meneliti prinsip syariah yang mendasari hal-hal uh, tersebut. Kedua, kita boleh melihat kepada mengenal pasti cabaran pelaksanaan dalam sistem pewarisan Malaysia. Dan yang ketiga ialah menganalisis tahap kepatuhan syariah dalam pentadbiran pusaka di Malaysia. Dan yang terakhir ialah mencadangkan penambahbaikan berasaskan makosik syariah. Suka untuk saya kongsikan dengan anda semua mengenai makosik syariah yang mana kita mengetahui makosik syariah ada lima bahagian iaitu hifdun nas, hifdun akal, hifdun din, Ifdul Mal, harta dan yang terakhir ifdul nas. N A S L. Tu keturunan. Okey. Angka. Okey. Okey. Oh okay. uh, seterusnya kita lihat kepada soalan kajian. Persoalan yang saya mendapat uh, saya dapat kemukakan dalam isu faraid dan wasiat. Yang pertama ialah sejauh manakah pentadbiran faraid dan wasiat di Malaysia mematuhi prinsip syariah? Dia macam nak dia macam nak persoalkan adakah wasiat dan faraid ni berkait atau memengkaitkan tentang prinsip syariah. Adakah prinsip syariah berjalan bukan berjalan dijalankan dalam isu wasiat dan faraid. Okey. Soalan kedua ialah apakah cabaran utama dalam pelaksanaan pentadbiran pusaka Islam. Dan persoalan yang ketiga ialah bagaimanakah pendekatan makosid syariah dapat memperkukuhkan sistem pewarisan Islam? Maksud so dia, dia nak, bagi tahu kat sini yang mana adakah sistem pewarisan Islam ini digunakan untuk uh, digunakan dalam pendekatan makosid syariah. So, Seterusnya kita lihat kepada so, sorotan literatur. Literatur. Yang pertama ialah prinsip faraid dan wasiat menurut al-Quran, sunnah dan fiqh mazhab. Maksudnya kat sini kita nak kita kena tahu yang mana bahagian faraid, bahagian wasiat ada disebutkan dalam al-Quran, dalam sunnah dan banyak fik-fik mazhab yang dikemukakan dengan berkaitannya topik kita pada hari ini. Untuk teori maqasid syariah kita mempelajari lima bahagian. Kita mengetahui lima bahagian makhusik syariah. Yang pertama, hifdun nas, hifdun akal, hifdun mal, hifdun nas dan hifdul, uh, boleh saya lah? Itulah apa yang berkaitan lah. Tapi dalam topik kita pada hari ini, ianya berkait teori, teori hanya dua teori makhusik syariah yang patut kita kaitkan. Yang pertama iaitu pemeliharaan harta. Yang kedua, pemeliharaan keturunan. Seterusnya, kajian terdahulu mengenai isu harta beku dan pentadbiran pusaka. Dan yang terakhir ialah analisis sistem perundangan Dewi Bahagian di Malaysia. Selanjutnya kita lihat kepada metodologi. Untuk metodologi pula, metodologi yang digunakan ialah secara kualitatif. Selain itu, analisis dokumen yang berkait ialah Al-Quran dan Hadis, kita menggunakan kitab fik dan pandangan pertama dan akta dan perundangan berkaitan pusaka. Analisis kes mahkamah syariah dan perbandingan hukum dan pendekatan maqasid. Jadi, apa yang kita harus tekankan di sini ialah maqasid syariah bermain peranan yang penting dalam isu kita pada hari ini. Okey, Annika. Um, seriusnya kita lihat kepada dapatan ataupun hasil kajian. Pertama ialah kepatuhan syariah wujud pada tahap penentuan hukum tetapi lemah dalam pelaksanaan. Maksudnya hukum tu ada tapi nak laksanakan tu lemah. Manusia hari ini ataupun masyarakat pada hari ini tidak berjaya dalam melaksanakan tanggungjawab mereka dalam situasi ataupun dalam isu faraid dan wasiat. Kemudian kita lihat kepada kelewatan pentadbiran menyumbang kepada isu harta beku. Dan yang ketiga ialah kekeliruan masyarakat terhadap instrumen kewangan moden. Maksudnya kat sini nak terang yang mana kewangan moden pada hari ini memberi satu kekeliruan kepada masyarakat. Di mana masyarakat tak tahu mana satu yang patut dilakukan apabila berkaitan dengan isu faraid dan wasiat. Dan yang terakhir ialah perancangan harta yang tidak menyeluruh menjejaskan keadilan waris. Bila harta, pembahagian harta tidak dirancang dengan baik Maka ianya akan menyebabkan waris yang sepatutnya dapat Tidak dapat Waris yang tidak sepatutnya dapat Mendapat Jadi wujudnya ketidakadilan di situ Okay Okay, seterusnya kita lihat kepada uh, Perbincangan Okey, daripada segi perbincangan kita ada tafsiran dapatan, kita ada perbandingan dengan kajian terdahulu dan kita ada implikasi teori dan amalan. Saya tak nak terang panjang-panjang tapi secara uh, dasarnya daripada segi tafsiran pendapatan kita boleh melihat kepada kelemahan institusi dan kefahaman masyarakat. Kat mana? Di sini ia menerangkan institusi-institusi yang ada di Malaysia tidak uh, berada pada tahap sepatutnya. Yang mana sepatutnya masyarakat hari ini boleh mengendalikan isu faraid dan wasiat sebaiknya. Tetapi kalau daripada segi tafsiran dapatan yang kita dapat pada hari ini, ianya sesuatu yang lemah. Yang mana kelemahan itu berkait dengan institusi dan kefahaman masyarakat. Daripada segi kefahaman masyarakat, kita boleh dapatlah kita boleh lihat yang mana masyarakat tidak terlalu terdedah dengan isu faraid dan wasiat. Jadi adanya sembeliwa di situ. Kemudian untuk perbandingan kajian terdahulu ianya selari dengan kajian tentang pertindihan bidang kuasa dan harta beku. Selain itu untuk implikasi teori dan amalan pula kita dapat melihat kepada penambahbaikan sistem pentadbiran dan perancangan harta Islam. Ini adalah sesuatu yang positiflah bila kita berkait dengan uh, adanya perancangan harta Islam dan penambahbaikan sistem pentadbiran. Okey. Ehm um, seterusnya ah uh, untuk saya akhiri. Jadi saya bagi tahulah untuk kesimpulan pula yang mana prinsip syariah dalam faraid dan wasiat adalah sesuatu yang kukuh dan komprehensif dan yang kedua ialah cabaran utama terletak pada aspek pelaksanaan dan pentadbiran. Dan yang ketiga ialah pendekatan maqasid syariah penting untuk memastikan berlakunya keadilan dan maslahah dalam menyelesaikan ataupun menangani isu faraid dan wasiat. Dan yang terakhir ialah penyelarasan institusi dan kesedaran masyarakat perlu dipukuhkan. Di mana di sini ianya menekankan masyarakat untuk tidak ambil tidak sambil lewa dalam mempelajari ataupun mengetahui isu-isu yang berkaitan, yang sepatutnya berlaku, yang tidak sepatutnya berlaku, yang sepatutnya dielakkan dan sebaliknya. Okey, uh, Anika Selanjutnya slide selanjutnya. Okey kalau untuk rujukan um, pada bab saya ni bukan pada topik saya kali ini iaitu isu faraid dan wasiat ni kita boleh rujuk daripada Al-Quran dan Sunnah kitab fik faraid dan wasiat. Lepas tu kita dapat lihat daripada artikel junior dan kajian akademik yang terkini yang ada pada masa kini dan yang terakhir kita boleh dapatkan daripada perundangan pusaka Islam di Malaysia. Selainya sebelum uh, saya jika slide last akhir nak tengok. Ha, ada tak? Hmm. Sebelum sekali, uh, sebelum saya akhiri um, saya punya pembentangan pada hari ini, saya ingin berikan satu pantun. Bismillah. Uh, anak raja makan sirih. Sekian terima kasih Puan Nur.